Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah menitahkan semua pihak untuk menghormati keputusan Mahkamah Persekutuan dalam keputusan membabitkan Mahkamah Syariah Negeri Kelantan baru-baru ini. Tiga individu termasuk dua pengurusan tertinggi Aman Palestin Berhad, Aman Palestin dihadapkan ke Mahkamah Session atas 164 tuduhan melibatkan pengubahan wang haram, penipuan dan pecah amanah bernilai kira-kira 39.53 juta. Penjualan alat mainan seks yang berselindung di sebalik premis penjualan barangan kosmetik dan kesihatan terbongkar dalam operasi dijalankan bahagian penguatkuasaan dan kawalan Kementerian Dalam Negeri di Johor, Sarawak, Pulau Pinang dan Perak. Lebih 30 penduduk di Kampung Jerai Bukit Selambau, Sungai Petani menyatakan bantahan terhadap projek menyedut pasir yang didakwa memberikan kesan kepada kelestarian alam sekitar selain mengancam keselamatan mereka. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim menjelaskan Kongres Ekonomi Bumi Putra 2024 yang akan berlangsung pada akhir bulan ini adalah bersifat lebih inklusif dengan penyertaan masyarakat China dan India. Bekas Presiden Perancis Nicolas Sarkozy jatuhkan hukuman penjara setahun selepas didapati bersalah membiayai kempen haram. Risikan terbaru Amerika Syarikat AS mendedahkan bahawa Rusia sedang membangunkan senjata nuklear untuk ditempatkan di angkasa dan ia berupaya menimbulkan ancaman antarabangsa. Pemimpin Korea Utara Kim Jong-un memantau ujian pemeriksaan peluru berpandu ke permukaan laut baru pada Rabu. Persatuan Bulan Sabit Merah Palestin mengeluarkan sebuah video menunjukkan anggota cedera dan sebuah ambulans yang rosak akibat ditembak di Khan Yunis, Gaza pada Rabu. Rafael Nadal menarik diri daripada menyertai kejohanan Qatar minggu depan atas faktor kecederaan.